Ganjaran untuk kali ini adalah berkaitan tajuk bulatan 3. Subtajuk berkaitan tangent sepunya, pengenalan. Tajuk ini menerangkan bagaimana yang pertama menentukan bilangan tangent sepunya. Yang kedua, menyelesaikan masalah yang melibatkan tangent sepunya kepada dua bulatan. Tangent sepunya kepada dua bulatan, bulatan pertama, bulatan yang kedua, adalah suatu garis lurus yang menyentuh kedua-dua bulatan itu masing-masing pada satu titik sahaja. Menentukan bilangan tangent sepunya, yang pertama untuk dua bulatan bersilang. Darjah di bawah menunjukkan dua bulatan yang bersilang serta tangent sepunya kedua bulatan itu. Yang pertama, berlainan saiz, iaitu satu bulatan yang kecil berpusat O, satu lagi bulatan yang besar berpusat C. Pertama, bilangan tangent sepunya ada sebanyak dua. Yang pertama, PQ. Yang kedua, RS. Bilangan tangent sepunya dua, iaitu PQ dan RS. Sifat-sifat yang berkaitan, kita dapati bahawa yang pertama, panjang PQ sama dengan panjang RS. Yang kedua, kita dapati bahawa T, O dan C merupakan satu garis lurus. Sekarang kita nak menentukan bilangan tangent sepunya untuk dua bulatan yang bersilang dengan saiz yang sama. Yang pertama, bulatan yang berpusat O. Yang kedua, bulatan yang berpusat C. Bilangan tangent sepunya untuk gambar rajah ini adalah dua, iaitu PQ dan RS. Sifat-sifat yang berkaitan, yang pertama, panjang PQ sama dengan panjang RS. Yang kedua, garis-garis PQ, garisan OC, garisan RS adalah garisan-garisan yang selari. Bagaimana pula untuk menentukan dua bulatan yang bersentuhan, di mana bulatan yang kecil berada di dalam bulatan yang besar. Bulatan yang kecil berpusat O, bulatan yang besar berpusat C. Cuba kita perhatikan gambar rajah ini. Kita dapati bahawa bilangan tangent sepunya adalah satu, iaitu yang ini. Dan sifat yang berkaitan yang kita lihat iaitu garis PQ, garisan PQ yang berserenjang, bersudut tegak di sini, dengan tangent sepunya melalui kedua-dua pusat bulatan, iaitu O dan juga C. Rajah untuk kes 1 dan kes 2 menunjukkan dua bulatan yang bersentuhan di sebelah luar serta tangent sepunya kepada dua bulatan itu. Kes yang pertama, dua bulatan yang bersentuhan iaitu di antara bulatan yang kecil berpusat O dengan bulatan yang besar berpusat C. Manakala kes yang kedua, kedua-dua bulatan mempunyai saiz yang sama. Bulatan sebelah kiri berpusat O, bulatan di sebelah kanan berpusat C. Soalan pertama, bilangan tangent sepunya untuk kes pertama dan kes yang kedua adalah sebanyak tiga, iaitu PQ, PQ, PQ. RS, RS untuk kes pertama, RS untuk kes kedua. Dan XZ, XZ untuk kes pertama, XZ untuk kes yang kedua. Sifat-sifat yang berkaitan untuk kes yang pertama dan kes yang kedua adalah PQ sama panjang dengan RS. Yang kedua, XP sama dengan XQ, XY sama dengan YZ, sama dengan ZR sama dengan ZS. Yang ketiga, O, Y dan C untuk kes pertama dan kes yang kedua. O, Y, C, O, Y dan C adalah segaris. Untuk bulatan yang terasing, rajah di bawah menunjukkan dua bulatan yang terasing serta tangent sepunya kepada dua bulatan itu. Yang pertama, bilangan tangent sepunya untuk kes pertama dan kes yang kedua.
Di mana kes yang pertama diberi bulatan kecil berpusat O, bulatan besar berpusat C. Kes yang kedua, kedua-dua bulatan mempunyai saiz yang sama, di mana bulatan di hadapan berpusat O, bulatan di belakang berpusat C. Bilangan tangens punya adalah sebanyak 4 untuk kedua-dua kes, iaitu PQ, PQ. Yang kedua, RS, RS, RS untuk kes pertama. Yang ketiga, KL, KL, kes yang pertama. KL untuk kes yang kedua. Dan MN, MN untuk kes pertama. MN untuk kes yang kedua. Sifat-sifat yang berkaitan untuk kedua-dua kes, yang pertama PQ, panjang PQ sama panjang dengan RS. Kes pertama, di sini PQ, di sini R dan S. Untuk kes yang kedua, di sini PQ dan di bawah ni RS. Kedua-duanya adalah sama panjang. Yang kedua, KL sama panjang dengan MN. Untuk kes pertama dan kes kedua. Dan yang ketiga, titik O, titik X dan titik C adalah segaris. Untuk kes yang pertama, O, X dan C adalah segaris. Untuk kes yang kedua, titik O, titik X dan titik C juga segaris. Penerangan sebentar tadi, kita dapati bahawa bilangan maksimum tangens sepunya untuk dua bulatan yang pertama bersilang ialah 2. Yang kedua, bersentuhan secara dalam ialah 1. Yang ketiga, bersentuhan secara luar ialah 3. Dan yang terakhir sekali, terasing ialah 4. Contoh 1, dalam rajah di bawah, AB ialah tangens sepunya kepada bulatan-bulatan yang berpusat C dan juga berpusat D. Hitung panjang, soalan pertama CD. Soalan yang kedua, AB. Mula-mula sekali kita jawab soalan A, iaitu mencari panjang CD di mana kita bina garisan selari bermula daripada titik D sehingga garisan AC. Dan kita dapati BD sebagai jejari untuk bulatan di sebelah kanan 1 cm. Oleh kerana dua garisan ini selari, panjang A, T ya, katakan di sini T, juga 1 cm. AC merupakan jejari 3 cm, bermakna panjang TC adalah 3 tolak 1, 2 cm. Dan sudut yang digunakan di sini adalah 90 darjah. Untuk mencari jawapan soalan A, iaitu panjang CD, kita gunakan nisbah trigonometri cos, iaitu cos 60 darjah bersamaan 2 dibahagi dengan CD. Di bawah cos 60 darjah kita letak 1, kita lakukan proses darab silang. CD darab cos 60 darjah, kita mendapat CD cos 60 darjah. 1 darab 2 bersamaan 2. CD kita perolehi dengan memindahkan cos 60 darjah ke sebelah kanan, iaitu kita mendapat 2 per cos 60 darjah. Hasil penyelesaian 2 per cos 60 darjah melahirkan jawapan CD, iaitu 4 cm. Untuk menjawab bahagian B pula, iaitu menghitung panjang AB, diketahui daripada bahagian A, iaitu panjang CD adalah 4 cm. CD 4 cm. Dan dari berdasarkan gambar rajah, kita lihat bahawa panjang AB bersamaan panjang TD. Oleh itu, kita dapatkan panjang TD menggunakan segitiga CTD melalui proses teorem Pythagoras, iaitu TD berkuasa 2 tambah 2 berkuasa 2 sama dengan CD berkuasa 2, iaitu 4 berkuasa 2. TD berkuasa 2 tambah 2 berkuasa 2, 4. 4 berkuasa 2, 16. Kita pindahkan 4 ke kanan, kita mendapat TD berkuasa 2 adalah 16 tolak 4.
TD berkuasa 2 sama dengan 16 tolak 4 menghasilkan 12. TD pindahkan kuasa 2 ke kanan mendapat punca kuasa 2 12. Dan bacaan TD yang diperolehi adalah 3.46 cm. Oleh kerana AB sama panjang dengan TD, oleh itu panjang AB adalah 3.46 cm juga.